Eko Karina, Leo Atira. Oh, ketiga. Belum ya? Sip. 0-0. Pindah bola 1-0. Pindah bola 1-1. Iya. Pindah bola 2-1. Pindah bola 2-2. Pindah bola 3-2. Out. Poin 4-2. Poin 5-2. Poin 6-2. Poin 7-2. Pindah bola 3-7. Poin 4-1-7. Pindah bola 8-4. Pindah bola 5-8. Pindah bola 9-5. Poin 10-5. Poin 11-5. Poin 12-5. Ayo. Out. Pindah bola 6-12. Pindah bola 13-6. 13-6. Poin 14-6.
poin. 15, 6. Pindah bola. 7, 15. Pindah bola. 16, 7. Pindah bola. 8, 16. Poin. 9, 16. Poin. 10, 16. Yuk. 11, 16. Poin. 12, 16. Masuk, pindah bola. Hah? Nah. 17, 12. Poin. 18, 12. Pindah bola. 13, 18. Pindah bola. 19, 13. Poin. 20, 13. Dua puluh satu, tiga belas. Set kedua. Play. Poin. 1-0. Out. Poin. 2-0. Pindah bola.
Satu, dua. Pindah bola. Tiga, satu. Poin. Empat, satu. Pindah bola. Dua, empat. Poin. Lima, dua. Pindah bola. Tiga, lima. Pindah bola. Poin. Empat, lima. Pindah bola. Enam, empat. Poin. Lima, enam. Out. Poin. Enam, sama. Ada. Pindah bola. Tujuh, enam. Poin. Delapan, enam. Tiga sampai, pindah bola, tujuh, delapan. Salah kamar, pindah bola, sembilan, tujuh. Mantap. Nah. Sembilan, tujuh. Poin. 10, 7. Poin 11-7. Semangat, semangat. Ayo. 11-7. Pindah bola. 8-11. Delapan, sebelas. Poin. Sembilan, sebelas. Bola 12-9. Ayo.
12-9. Pindah bola. 10-12. Poin 11-12. Poin 12 sama. Pindah bola. 13-12. Out. Pindah bola. 13 sama. Poin 14-13. Pindah bola. 14 sama. Out. Pindah bola. 15-14. Pindah bola. 15 sama. Dua sama. Poin 16 15. Out. Pindah bola. 16 sama. Pindah bola. 17-16. Poin 17 sama. Pindah bola. 18-17. Poin 19-17. Out. Pindah bola. 18-19. Poin 19 sama. Pindah bola. 20-19. Game 21-19. Thank you, Mas. Thank you.